Okey, sebelum kita teruskan kepada contoh 1.23, saya nak tengok balik cara melukis graf tadi untuk beri gambaran. Okey, bila kita lukis pada satu graf yang sama, macam mana bentuk graf x to the power n tadi. Okey, jadi untuk lakarkan graf ni sebenarnya awak boleh menggunakan Desmos calculator, desmos.com/calculator. Okey, you search for Desmos dan akan keluar satu interface. Jadi kita boleh masukkan function dan kita boleh plotkan graf. Jadi kita dapat idea macam mana bentuk graf tu sebenarnya. Okey, jadi yang ni yang saya dah plot bila x to the power n. Okey, x to the power n yang untuk yang ni adalah apabila n tu genap sebelah kiri dan sebelah kanan ni adalah apabila n-nya ganjil. Okey. Kalau kita tengok yang genap dahulu, untuk yang genap yang warna merah ni adalah x kuasa 2, yang warna biru x kuasa 4, yang warna hijau, yang ni warna hijau x kuasa 6 dan yang warna purple adalah x kuasa 8. Okey, untuk n ganjil pula, okey, yang warna merah ni adalah x, yang warna biru x kuasa 3, yang warna hijau yang ni kalau awak tengok ni hijau x kuasa 5 dan yang warna purple adalah x kuasa 7. Jadi kalau x kuasa 9 pun bentuk dia kita boleh agakkan okey, akan jadi lagi dekat macam tu sepatutnya. Okey, so daripada sini kita cuba tengok apakah nilai limit x approach to infinity. Bila x pergi ke infinity bagi x this graph, okey, pergi ke infinity. X kuasa 2 juga kat sini pergi ke infinity. X kuasa 3 juga pergi kepada infinity. X kuasa 4 infinity. Jadi kat sini kalau kita tulis bila x infinity, x kuasa 1 juga infinity, kuasa 2 juga infinity, kuasa 3, kuasa 4 dan seterusnya lah infinity. So that's why apabila x to the power n, when x approach to infinity, tak kisah n tu genap atau ganjil, that given graph goes to infinity. Yang akan jadi kisahnya adalah apabila limit x approach to infinity, x to the power n, baru dia akan pecah dua kan. Okey, bila n ganjil, saya ambil n ganjil dulu. Bila n ganjil, maksudnya kita rujuk kepada graf yang di sebelah kanan ni. Okey, bila n ganjil and x goes to infinity, perhatikan this value goes to negative infinity. Bila n ganjil. Bila x kuasa 3 pergi ke negative infinity, x kuasa 5 pergi ke negative infinity, x kuasa 7 pergi ke negative infinity. So that's why kita katakan limitnya adalah negative infinity apabila n-nya ganjil. Tetapi apabila n genap, kita pergi tengok kepada graf yang berada di sebelah kanan. Bila n genap, okay, when x approach to infinity, this value kan pergi ke infinity. Perhatikan bila x kuasa 2 pergi ke infinity, x kuasa 4 infinity. So this all value pergi kepada infinity. That's why lah daripada sini kita dapat this table and then this general result. Okey, sekarang kita tengok contoh 1.23.